Video ini adalah peringatan terutama sekali kepada mereka penerima sedia ada bantuan antara RM100 ke RM600 ini untuk anda mengemas kini maklumat anda bagi memastikan kesinambungan pembayaran bantuan ini pada tahun hadapan tahun 2026. Assalamualaikum, salam sejahtera. Jumpa lagi di channel Herwan Navy. Okay guys, pada mereka yang belum lagi subscribe ke channel ini, jangan lupa tekan pada butang subscribe, tekan juga pada butang loceng. Thank you guys. Okay, bantuan RM100 ke RM600 ini peringatan untuk anda penerima sedia ada, terutama sekali mengemaskini maklumat anda bagi penilaian untuk penerusan bantuan ini pada tahun 2026. Okay, bantuan yang dimaksudkan adalah bantuan bulanan Jabatan Kebajikan Masyarakat yang merangkumi antara lainnya seperti bantuan kanak-kanak, elawan pekerja orang kurang upaya, bantuan orang kurang upaya, bantuan penjagaan orang kurang upaya telantar atau pesakit kronik telantar dan pesakit kronik tidak telantar, bantuan warga mas, bantuan persekutuan, bantuan anak pelihara dan bantuan latihan perantis. Sebagai contoh bantuan kanak-kanak, amountnya adalah di antara RM200 ke RM250 sebulan dengan jumlah maksimum satu keluarga adalah seribu ringgit. Manakala untuk lawan pekerja orang kurang upaya pula jumlah sebulannya adalah empat ratus lima puluh ringgit. Bantuan orang kurang upaya pula adalah RM tiga ratus ringgit sebulan. Bantuan warga emas enam ratus ringgit sebulan. Jadi kesemua bantuan ini kalau diikutkan dari perbentangan bajet 2026 baru-baru ini amaunya kekal tiada kenaikan untuk kesemua kategori penerima bantuan bulanan Jabatan Kebajikan Masyarakat. Jadi kepada penerima-penerima sedia ada anda dinasihatkan berhubung terus dengan Jabatan Kebajikan Masyarakat yang berhampiran dengan anda untuk mengetahui dengan lebih lanjut proses untuk mengemas kini jika diperlukan untuk mengemas kini. Kebiasaannya setahun sekali sekurang-kurangnya anda akan diperlukan untuk mengemas kini maklumat anda bagi dinilai kembali pembayaran untuk bantuan ini bagi tahun yang seterusnya. Okay, bagi mereka yang mungkin masih tidak mengetahui berkaitan dengan kewujudan bantuan ini, bantuan ini sebenarnya adalah kepada mereka yang berkelayakan mengikut kategori yang telah pun ditetapkan sebentar tadi. Anda boleh rujuk berkaitan dengan syarat-syarat kelayakan kriterianya di jkm.gov.my atau anda juga boleh pergi ke ibantuan e jkm.jkm.gov.my untuk menghantar permohonan secara dalam talian bagi dinilai bagi kelulusan tapi harus diingatkan bagi mereka yang menghantar permohonan secara dalam talian dalam tempoh 14 hari anda masih lagi diperlukan untuk menghadirkan diri ke Jabatan Kebajikan Masyarakat yang berhampiran dengan anda untuk proses penilaian, proses verifikasi dan sebagainya untuk dinilai kelulusan bagi bantuan yang dipohon. Bantuan bulanan Jabatan Kebajikan Masyarakat ini kebiasaannya dibayar sekitar 10 hari bulan cuma ada di setengah kawasan kadang-kadang bayarannya sedikit awal dan ada juga di setengah kawasan bayarannya sedikit lambat. Kebiasaannya bayaran untuk bantuan bulanan Jabatan Kebajikan Masyarakat ini tarikh bayarannya tidak sekata ada bulan awal, ada bulan lambat, kadang-kadang di kawasan itu telah pun terima, kawasan anda masih lagi belum terima. Jadi agak kucar kacir sedikit kebiasaannya pada setiap bulan yang mana seperti dinyatakan sebentar tadi kalau diikutkan standard operating procedure pembayarannya adalah sekitar 10 hari bulan setiap bulan jadi mungkin pada tahun hadapan tahun 2026 pihak jabatan kebajikan masyarakat boleh melihat perkara ini mungkin boleh ditambah baik agar ditetapkan satu tarikh yang tepat untuk bayaran itu dilakukan dimasukkan ke dalam akaun bank mungkin boleh juga dikeluarkan satu jadual yang khusus Bayaran ini setiap bulan tarikhnya bila bakal disalurkan. Sebagai contoh, kita lihat contoh seperti Budi Madani bayaran bantuan RM200 setiap bulan yang mana pihak Kementerian Kewangan telah pun mengeluarkan jadualnya secara in advance bulan-bulan yang mendatang bilakah bayarannya bakal dilakukan. Jadi mungkin konsep yang sama boleh digunakan pakai oleh Jabatan Kebajikan Masyarakat. Mungkin boleh dikeluarkan satu jadual khusus yang mana diberitahu awal-awal bulan ini bila tarikh bayarannya, bulan berikut bila tarikh bayarannya dan sebagainya. Kalaupun ada perubahan nanti mungkin boleh dikeluarkan memo pada bulan-bulan yang mana ada perubahan tarikh bayaran berlaku. Mungkin atas faktor-faktor yang tidak dapat dielakkan. Kerana yang melihat saban hari setiap bulan pasti ramai yang bertanya pada awal-awal bulan sebagai contoh adakah bayaran telah pun dilakukan ramai yang tertanya-tanya sebenarnya dan ramai yang merasa risau lebih-lebih lagi apabila melihat rakan mereka di kawasan lain telah menerima mereka di kawasan mereka masih lagi belum disalurkan bayaran. Jadi banyak perkara yang terjadi setiap bulan terutama sekali di awal bulan seperti yang diberitahu sebentar tadi. Jadi amat molek ataupun mungkin akan lebih cantik konsep pembayaran untuk Jabatan Kebajikan Masyarakat Bantuan Bulanan ini kalau pihak JKM boleh mengadakan satu jadual khusus bagi setiap bulan bagi memudahkan urusan pembayaran, bagi memudahkan urusan penerimaan bayaran ini juga. Kerana harus diingatkan penerima bantuan bulanan Jabatan Kebajikan Masyarakat ini kebanyakan daripada mereka ini rata-ratanya adalah dalam kategori miskin tegar yang mana mereka mungkin memang tidak mampu untuk bekerja terutama sekali untuk warga emas yang memang tidak lagi ada kudrat untuk melakukan pekerjaan jadi mereka ini memang bergantung harap setiap bulan pada bantuan bulanan Jabatan Kebajikan Masyarakat untuk kelangsungan hidup jadi guys itu dia tadi Saya sedikit sebanyak perkongsian di dalam video pada kali ini jika anda ada sebarang komen, sebarang pertanyaan anda boleh tinggalkan di ruangan komen di bawah dan kepada mereka yang belum lagi subscribe ke channel ini jangan lupa tekan pada butang subscribe tekan juga pada butang loceng InsyaAllah kita berjumpa lagi di video yang akan datang. Stay safe, stay healthy. Assalamualaikum.